Baik, muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah. Ada baki masa sikit lagi. Ustaz nak ingatkan pada kita semua sahabat-sahabat TM lah khususnya dan semualah yang ikut tadi pun Ustaz ada di kelas live pun Ustaz ada sebut dah. Cuma oleh kerana ni TM khas untuk kita mungkin ada sahabat-sahabat TM yang baru dengar tak dengar yang kuliah tadi kan. Jadi kita ni sebenarnya menghampiri satu tempoh masa yang sangat istimewa. Very very special. Very special lain daripada yang lain dan secara mutlak dalam setahun tidak ada yang boleh mengalahkan keistimewaan dia itulah sepuluh awal Dhul Hijjah sepuluh awal Dhul Hijjah ni kebesaran dia sangat besar sehingga dia lebih afdal daripada Ramadhan dia lebih afdal daripada sepuluh akhir Ramadhan kalau tidak kerana Lailatul Qadar Lailatul Qadar tu sematu malam je kalau tidak kerana Lailatul Qadar sepuluh, sepuluh akhir Ramadhan apa sepuluh awal Dhul Hijjah lebih besar daripada memang apa yang ada pada 10 awal Zulhijjah ni? Pertama Allah Taala bersumpah dengan dia. Allah Taala kata wal fajri wal layalin ashr. Bila Allah bersumpah maknanya besar. Yang kedua pahala di dalamnya Tang Allah Taala suka. Nabi kata sallallahu alaihi wasallam, tidak ada hari amalan soleh Allah suka orang Islam buat amalan padanya melainkan uh, pada 10 awal Zulhijjah. Oh ni yang Allah Taala paling suka. Sehingga sahabat tanyalah Rasulullah, kalau nak jihad macam mana? Jihad macam mana? Lebih besar jihad ke lebih besarnya ni? Kata Nabi SAW, jihad pun tak boleh nak banding lagi amalan sepuluh awal dhul hijjah. Melainkan mereka keluar dengan nyawa dan harta, lalu dia mati dan tidak kembali dengan sesuatu pun. Jadi, istimewa besar sepuluh awal dhul hijjah ni. Sepuluh awal dhul hijjah ni besar. Sebagai orang alamak sebut lagi kerana terhimpun padanya banyak amal-amal salih. Amal ibadat ni banyak terhimpun. Yang tidak ada pada waktu-waktu lain. Of course, haji, korban, semua ni. Jadi apa yang kita nak kena buat Masa yang hanya sedikit Sepuluh hari Sepuluh hari je masa yang kita ada Sepuluh awal Dhul Hijjah ni Tiga hari tashrik tu adalah bonus Untuk kita selesaikan Takbir dan juga uh, Korban kita Di extend Tapi yang oh, paling utama adalah sepuluh Sepuluh awal Dhul Hijjah Uh, pertama bagi orang yang mampu lah buat haji lah Alhamdulillah siapa-siapa yang buat haji Yang mungkin dia dengar live kita Atau saudara-saudara kita yang Yang buat haji Share kuliah ni kat dia Atau buat kad pendek sikit Pertama sekali Paling afdal buat haji Orang duduk di Mekah ni duduk tempat Terbaik dalam ibadat terbaik Pada waktu yang terbaik Jadi dia duduk pahala berganda Dah pada sepuluh awal hijjah Duduk pula Mekah berganda pula pahala dia lagi. Duduk dalam ibadat tawah benda hak tak boleh tak boleh buat pada tempat lain. Jadi ini istimewanya ibadat haji. Nombor dua, kalau kita <tuk> boleh pula. jaga solat fardu lima waktu. Jaga fardu lima waktu kalau boleh. Sepuluh awal tu lijah ni solat fardu berjamaah di masjid. Di awal waktu di masjid. Eh, solat betul-betul. Jaga. Kalau selama ni solat berjamaah solat sendiri-sendiri sepuluh awal tu lijah ni pakak-pakak perbaiki solat di awal waktu. Kemudian kita boleh tambah lagi salat qiyamul lain. Salat qiyamul Kalau tiba-tiba nak buat macam terawih. Lepas insya nak salat lalu qiyamul lay. Boleh. Kalau kita takut tak bangun. Ataupun nak bangun tengah malam. Itu lebih afdal. untuk bangun tengah malam. Gagahkan diri. Usah minta doa. Ya Allah bantu aku. Ya Allah bantu aku. Ya Allah. Dan kadang kita sangat mengharapkan bantuan Allah dalam melakukan amal ibadah. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Okey. Dua. Yang ketiga kita banyakkan baca Quran, baca Quran, banyakkan baca Quran. Amal ibadah Allah Taala suka. Oke, okay, baca Quran ke banyak mana yang kita boleh. Yang keempat selepas daripada baca Quran kita banyakkan zikir dan terutamanya takbir. Takbir ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Dia tak semestinya kita kena menyanyi Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Itu takbir raya nak raya Takbir kita ni nak puji Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahilhamd Kita sebut lagu tu Takbir lah sebanyak-banyak Dan takbir ni ada dua Takbir ni Dia bermula Satu bulan Zulhijjah Bila? Kita satu bulan Zulhijjah Bila? uh, lusa hari Kamis hari Kamis tapi tu pun ada uru orang kata takut nampak anak bulan malam ni esok tak, tak tahu kena tunggu pengisytihara malam ni isytihar sama ada esok satu dhul ataupun uh, esok lusa satu dhul yang kita akan sebut tadi zikir banyakkan zikir ne? tak kena menyanyi dah apa tu kita berzikir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar, Allah Akbar. Allahu akbar, allahu akbar. Jadi takbir ni ada dua. Satu takbir mutlak. Takbir mutlak ni takbir bila-bila masa. Bila masa maknanya <coughs> kita ada umur. eh aku nak takbir esok ya, sekejap. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allah Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Akbar. Kita duduk jabak. Tiba-tiba kita, kita pasang. Kita pasang dalam laptop kita kan. Kita ada laptop kan depan masing-masing kan. Ada laptop, ada dekat kereta. Download mp3 takbir tu pasang sambil-sambil dekat ofis kita tu kita pasang zikir. Allahu akbar Allah. Atau orang Arab ke orang mana ke. Biar kita ni bergema dengan takbir. Sahabat-sahabat dulu di pasar dia pergi di tempat kerumunan orang ramai dia pergi bertakbir kepada Allah. Itu satu. Dua takbir muqayyad ni istimewa lagi. Dia takbir ni penuh sampai ni. Takbir mutlak ni sampai 10 sampai 13. Mukayyad ni pula tambah lagi ekstra daripada yang dah asal tu. bila-bila tu senantiasa buat dah. Ekstra dia ialah takbir mukayyad ni ialah takbir selepas solat. Takbir diikat dengan solat. Lepas solat subuh takbir, lepas solat zuhur oh, takbir, lepas solat, oh, solat asar takbir. Takbir, takbir, takbir. Bila mula? Ya ni 9 Haibulul Hijjah. 9 dah boleh start dah takbir mukayyad. Yang seterusnya, yang kita nak buat juga, muslimin dan muslimat, ialah puasa. Puasa sunat. Puasa sunat. Puasa sunat ni, disunatkan puasa boleh. Satu, sari, sembilan hari bulan tu lejar tu. Sembilan, sembilan. Satu sampai sembilan. Tiap-tiap hari nak puasa, boleh. Kalau tiap-tiap hari nak puasa, dibolehkan, dibenarkan. Tapi kalau dia tak mampu, ada macam-macam lah urusan. Tak apalah. Buat ibadat lain. Cuma kalau boleh, jangan tinggal puasa sunat yang satu ni, hari Arafah. Hari Arafah ni bersama 9 Dhul Hijjah Ada timbul akan timbul persoalan Kalau raya haji di Mekah dengan kita tak sama Nak puasa Arafah ni ikut hari Arafah di Mekah Kok ikut 9 Dhul Hijjah tempat kita Jawapannya yang paling tepat lah dalam masalah ni lah InsyaAllah mengikut kajian saya lah Kita puasa ikut tempat kita Sebab apa? Sebab Ibadat ni mengikut setempat. Kalau ketuan-tuan nak puasa hari Arafah, ikut wukuf di Arafah. Takkan nak semelih korban, ikut wukuf Mekah juga. Takkan nak solat raya, ikut Mekah juga. Takkan kita solat raya ikut kita. Buat puasa sunat, ikut Mekah. Tak. Kita puasa ikut kita. Kita korban ikut kita. Solat raya pun ikut kita. Dah kita nampak anak bulan lagu tu. Eh, orang kata, tapi ustaz kan hari Arafah Hari Arafah ni nama sahaja Bagi orang di Arafah, dia daripada Arafah Bagi kita, hari Arafah tu adalah hari 9 Dhul Hijjah Jadi kita berpuasa kerana 9 Dhul Hijjah Sebab dia hari Dhul Hijjah Arafah sehari, ya, kita rentetan Dhul Hijjah tu Dhul Hijjah tu besarnya Jadi kita berpuasa pada 9 hari bulan Dhul Hijjah apa lagi kita nak buat? Lain pada pada tu itulah korban. Korban ni khas juga. Ibadat korban ni kalau boleh kita buat tempat kita lah. Ni kalau boleh kita sembelih, di sendiri sendiri semelah. Kalau kita tak mampu semelah sendiri kita hadir waktu dia di semelah. Dalam waktu kita hadir tu kita niat ya Allah terimalah korban aku. Sebab korban ni bukan makan daging. Ada orang dok ata gimana di ke situ kesian tempat dia. Dia tu tak pernah makan daging setahun sekali je makan daging. Eh kalau dia makan daging setahun sekali Kita ni korban pun setahun sekali je Hak lain kita makan daging hak sembelih. Hak ni ni kita bukan nak makan daging Kita nak korban Ibadat korban tu tuan-tuan buat ke hari lain Ada buat tiap-tiap hari tak ada kan Ada buat tiap-tiap minggu tak ada juga kan Ada buat tiap-tiap bulan tak ada juga Korban tu sekali setahun je Kenapa kita nak pas orang lain Kita korban saksikan ya Allah Terimalah daripada ku ibadat ni Jadi ini yang yang betul dan kalau kita mampu semelah satu nyawa, mampu paling untuk sokong, sokong kita seorang. Nombor dua, kalau mampu juga lembu sokos, kita sokong kita seorang. Kalau tak mampu juga kambing sekoh, kita sokong kita seorang. Kalau tak mampu lagi, barulah satu bahagian untuk, barulah daripada satu, daripada tujuh bahagian lembu. Jadi ini hiraki dia. Kita semelah korban kerana Allah Subhanahu SWT. Jadi ini yang usah apa? main main point. Banyak lagi lah semua amal ibadat tu baik kita lakukan. Mudah-mudah Allah berkati kita semua dan apa yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tidak baik, yang lemah, yang kurang itu daripada kekurangan ustaz. Mohon maaf lah kalau agak terpanjang. Tapi penting untuk kita pesan kelebihan 10 awal dhul hijjah. Sama-sama kita beramal. Moga-moga Allah terima amalan kita. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Aku lakukan ini dan aku memohon warahmatullahi wabarakatuh.